Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk kekemat ketiga diserang Molotov koktail. Petaling Jaya, sebuah kedai KK Supermart di Kuching, Sarawak dibaling Molotov koktail semalam. Kejadian ketiga membabitkan rangkaian kedai serbaneka tersebut. Ketua Polis Kuching, Asmon Baja, dalam satu kenyataan berkata polis menerima laporan kejadian itu daripada pekerja kedai berkenaan yang terletak di Jalan Sato. Kejadian itu menyebabkan kebakaran satu kotak air minuman yang diletakkan di hadapan kedai serbaneka berkenaan yang terbakar. Kebakaran itu dipercayai akibat dibaling botol kaca mengandungi minyak tanah dan kain berwarna kuning, katanya. Asmon berkata pihaknya sedang giat mencari suspek dan kes disiasat mengikut Seksyen 435 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 7 tahun dan denda. Beliau juga meminta kerjasama orang ramai untuk menyalurkan sebarang maklumat berhubung kejadian itu dengan menghubungi pegawai penyiasat Kerman Nasim. Sabtu lalu, sebahagian pintu masuk sebuah cawangan kekemat di Kuantan, Pahang rosak akibat terbakar dipercaya akibat dibaling Molotov koktail. Polis berkata kejadian itu menyebabkan 4 rak jualan termasuk barang jualan mengalami kerosakan akibat terkena percikan api dengan kerugian dianggarkan berjumlah RM500. Pada 26 Mac lalu, satu objek dipercaya bom petrol dilaporkan dibaling di satu cawangan kedai serbaneka kekemat di Bidol, Perak. Bagaimanapun, bom itu yang dibaling di hadapan kedai berkenaan tidak meletup. Kekemat diselubungi kontroversi selepas beberapa gambar stokin tertera kalimah Allah yang ditemui di kekemat Bandar Sanwe tersebar di media sosial sekaligus mencetuskan kemarahan orang Islam dan desakan boikot oleh pemuda UMNO. Syarikat itu sudah memohon maaf dan menyatakan kekesalan berhubung insiden tersebut. Pengasas kekemat dan istrinya serta 3 pengarah syarikat yang mengedar stokin berkenaan juga telah didakwa di Mahkamah Sesyen Berasingan di Shah Alam atas pertuduhan melukakan perasaan agama orang lain dengan menjual stokin tertera kalimah Allah. Bagaimanapun, semua mereka mengaku tidak bersalah.